Anda ada masalah kereta tak kilat dan kusam. Kereta anda cepat kotor dan ada banyak cala halus. Memperkenalkan Beast Coating, revolusi penjagaan cat kereta dari rumah. Dengan hanya menggunakan Beast Coating, anda boleh menjadikan kereta anda lebih cantik seperti baru keluar daripada kedai. Dengan satu botol, anda boleh guna sebanyak 3 ke 5 kali untuk kereta sedan. Jika anda membasuh di rumah, anda memerlukan lebih kurang 140 gallon air. Selepas anda menggunakan Beast Coating di cermin, anda tidak lagi perlu menggunakan wiper ketika hujan. Kereta anda juga akan menjadi anti cala selepas menggunakan Beast Coating. Hasil menggunakan Beast Coating, kereta anda akan menjadi lebih licin. Anda tidak perlu risau lagi ketika hujan. Air hujan yang mengalir akan membersihkan segala kotoran pada bodi kereta anda. Dengan menggunakan Beast Coating, habuk, debu mudah dibersihkan dengan hanya satu sapuan. Sekarang masa untuk anda dapatkan Beast Coating. Masalah kereta tak kilat, masalah habuk debu, masalah kereta kotor, masalah cala halus. Jangan risau, Beast Coating menggunakan formula daripada Jerman iaitu silika dioksida yang akan membuat satu lapisan di atas cat kereta anda supaya kereta anda kelihatan kilat dan kebal. Tinggalkan nombor telefon anda di bawah atau klik learn more sekarang.